Jalur Gemilang merupakan identiti bangsa, lambang kewujudan serta kedaulatan negara. Jalur Gemilang harus dimanifestasikan terutama semasa sambutan Bulan Kebangsaan ini. Kibarlah Jalur Gemilang sebagai simbolik perpaduan dan semangat patriotik kita rakyat Malaysia. Walaupun kini berada dalam cabaran suasana norma baru, gelora semangat kita sebagai anak Malaysia tidak pernah luntur. Sama seperti Jalur Gemilang yang berkibar megah, selamat menyambut Bulan Kebangsaan 2021.